Online ke? Cepat dia ini. Dia hantukan celaka. Ha? Ha? Ya, Sian tu bos celaka. House bot. Repeat lah ni dengan launcher dia. Eh, dua, satu L, satu perik. Satu L, satu perik. Fish tank lah. A bomb has been planted. Ya Allah, L. Lemo, helmet. Patah balik, babi. Helmet dia Klemo. Kan, member yang macam Klemo. Aku ambil B eh, aku ambil. Ya, aku ambil housebot lah. Aku ambil yang, aku ambil yang mak. Aku jaga Tios. Babi dalam smoke, siapa ada spawn aku. Dah launcher dah mati lah. Tak tahu. Dia boleh nampak. Oh dia macam tu dia bagi. Tiga bos. L. Dah kata skagul simpan je lah. Jaga Ri. Jaga lah. Takut sangat nanti ni. Aku rasa I'll stop there. Mission accomplished. Lock and load. Fire in the hole. Oh, yang main smoke ni, dia ke? Kejut aku babi. Ui, launcher kat kau lah. Tiga stack. Ya Allah, udah, semua A, semua A, 5 A, 5 A. 5-5 kat A. A bomb has been planted. Allah. Tu bekah. Double kill. Mantap. Satu lagi kat lah. Kalah. Dekat poket kau, poket kau. Poket. Ambil launcher timbak. Ambil launcher ah, tu tu. Ya, yeah, pi ni kat depan ni, depan ni je. Lasin lah, lasin. Ah. Headshot. Begitulah nak pakai scar goal. Mission accomplished. Badi bos melekat kat aku ah. Celah L ni, Nero, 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 Nero pushing ya. Eh, Nero ngarut. Nero bos. Nero, let's see. Stut, stut. Bisa, babi. Jaga L. Macam, macam lancar. Aku dapat dia tembak peluru dia. Kau tembak peluru dia, baik. Kalau boleh tembak, aku nak tembak apa ni. Haa, one more. Nice try. Ada depan. Tengah, tengah, tengah. Tukul tengah. Di. Put. Tengah tu. Let's mark tu depan Didi tadi. Dia masuk dekat. Let's tu kan. Put. Didi. Didi. Teng. Tolong. Rock and load. Fire in the hole. Gas out. Fire in the hole.
Bodoh launcher. Kau launcher eh. Oh, host bottom dengan channel. Host bottom dengan channel. Tengok air, tengok air, tengok air, tengok air. Tunnel, tunnel. Pushing tak? Tak. Tunnel dengan house bottom eh. Diri satu je, Mi. Launcher ni. Mati kat mana tu? Tunnel. Stood kat tunnel, last. Aduh, aduh. Ah, bukan last lah, last scene. Jom, pergi. Jaga dalam, jaga dalam, jaga dalam. Oh, stop. Oi, oi, relax lah, Mat. Tak relax, bodoh ni. Dia kat top dia, bakal ni dia. Okay, top bakal ni dia. Top dah lah. Tunjuk lah. Kimi kanan. Kena habis, kena habis. Mission accomplished. Macam gampang. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Ah, bom. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Allah, blank. Gas out. Eh, bantai L dengan T. Allah, kita punya kar dah push. Belakang aku pada dah tu. Oh yo. Kat kau ni kena ada orang seorang kat pergi kat respawn. I'll stop dia. Tak ada satu. Masuk set apa? Masuk set apa? Mission accomplished. Baik. Badan tok dia je ni. Badan tok dia. Alin. Tank. Tank. Tanda tak ada. Three box. Kau satu, kau bos. Dia masuk lah, balik. Ada, ada, belakang kau ni. Belakang kau tadi ada tau. One more, one more, one more. Ada lagi, depan dia. Mati, mati. Thank you, Wajim. Dekat top dia satu, tanda satu. Bottom. Dua-dua, dua-dua kat bottom dah. Pre-top, pre-top, pre-top. Alah, bottom dia ada buah. Top satu. Dia satu pun. Dia lompat tembok celah tu. Tunnel ada. Eh, tunnel, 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 tunnel kanan. Rapat, tunnel kanan rapat. Pergi lah. Slow, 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 slow. Spawn. Haa, house top dah lah. Launcher lah. Haa. Kena ni pun. Beratah. Kena, kena. Tadi tunnel aku tengok. Jauh, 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 jauh. Kena ni. Jauh tu. Tak lah, main copy game je. Jangan dengar cakap orang. Ada, ada, ada. Maya Sun. Pekak. Eh, cakap aku punya je. Pekak juga. Mission failed. Tapi launcher gampang betul. Launcher dia nak buat. Three box. Three box dia. Duduk jauh, duduk jauh. Set, set, duduk jauh. Dekat belakang. Eh, Didi. Didi masuk. Oi. Sorry, sorry. Tu salah aku. Mati dah, Sutil.
Dua atas kotak ni bawah, dua atas kotak ni. Ha. Ha. Eh, tak nak sini je lah. Ha, sini lah. Tengok bodoh. Empat atas muka. Mana? L, L. L. Oi, cibat tak kena. Ya Allah. Telah-telah kangkang. Bodoh lah. Pakai kit tak? Tanda tree box lah. Tak, aku letak, aku letak. Aku tahu tree box. Sekejap lah. Clear, clear, clear. Tanda clear. I'll stop there last. Balkon dia lagi ya. Accomplished. Operation is a go. Clear jadi ni gitu je lah dengan launcher. Boleh dia mati dengan launcher dia Asyad. Kau top lagi. Dia pergi back up. Team victorious.